Memandangkan Group Stage World Cup telah pun lepas, kita nak cerita beberapa fakta menarik yang telah terjadi dalam Group Stage yang telah berlaku. Assalamualaikum dan selamat datang kepada Bola Studio. So, hari ni kita nak sembang sikit fakta-fakta menarik yang telah terjadi dalam Group Stage World Cup yang telah berjalan. So, kita akan sembang dulu fakta-fakta menarik yang telah berlaku dalam Group Stage. So, apa dia fakta-fakta tu? Jom kita tengok. Setakatlah, Kylian Mbappe telah berjaya menjadikan 3 gol, membuatkan dia telah menjadikan 7 gol dalam edisi World Cup. Untuk perbandingan, Lionel Messi setakatlah ada 9 gol dalam World Cup, termasuk gol lawan Australia semalam, dan CR ada 8 gol dalam World Cup, termasuk gol penalti waktu lawan Ghana, dan dua-dua player ni menjadikan semua gol tu dalam 5 edisi, tapi Kylian Mbappe melakukan hanya dalam 2 edisi saja. Adakah Mbappe akan tamatkan battle GOAT? Tak, aku tanya je kan, jangan marah aku. Aku tanya je, hampa komen kat bawah. Fakta yang kedua adalah tak ada tim yang dapat menamatkan group stage kali ni dengan dapat collect maximum point. Pertama kali sejak 1994, tim yang dapat collect maximum point kali ni adalah hanya 7 point saja, iaitu Jerman, Jerman mana layak, iaitu England, Morocco dan juga Belanda. Fakta yang ketiga, selepas membasah Costa Rica 7-0 dalam perlawanan pembukaan, Spanyol telah mencatatkan kemenangan ke-7 terbesar dalam sejarah Piala Dunia, berkongsi kedudukan dengan beberapa perlawanan juga yang berakhir dengan 7-0, seperti Portugal membasah Norway 7-0 ketika 2010 World Cup, Poland membasah Haiti 7-0 pada World Cup 1974. Turki membelasah South Africa 7-0 pada World Cup 1954 dan juga pada tahun yang sama Uruguay membelasah Scotland 7-0. Fakta yang seterusnya adalah Darwin Nunez adalah satu-satunya striker Liverpool yang bermain di World Cup dan malangnya beliau gagal memberikan sebarang impak dalam World Cup kali ini, mencatatkan 0 assist dan juga 0 gol dalam 3 perlawanan. Lagi-lagi disebabkan penampilan buruk dia bersama Uruguay dan Uruguay pun tak dapat layak ke round 16, depa ni dikritik hebat. Yalah kan, mula-mula kata nak layak, tiba-tiba kena scam, South Korea berjaya menang dengan Portugal pula. Tapi tak apalah kan, bagus juga untuk Liverpool disebabkan depa boleh prepare awal. Ini bukan troll ni, betul ya ni cakap depa boleh prepare awal. Player MU banyak pula perform dekat World Cup, takut balik nanti penat. Itulah dia. Pasukan termuda dalam Group Stage World Cup adalah Ghana dengan purata umur pemain 24.7 tahun. Dan pasukan yang memegang purata pasukan tertua dalam World Cup adalah Iran dengan purata umur mereka 28.9 tahun. Fakta yang seterusnya, pasukan-pasukan yang menyokong LGBT seperti terkena karma dalam World Cup kali ini selepas disingkirkan daripada Piala Dunia. Mereka ni disingkirkan daripada Piala Dunia dengan cara yang memalukan. Seperti Jerman telah disingkirkan selepas ditewaskan oleh Jepun. Walaupun menang dalam last game tapi mereka tetap tak dapat layak disebabkan Jepun mengejutkan Spanyol 2-1. Dan pasukan Denmark telah kalah dengan maju kepada Australia. Pasukan yang digelar sebagai kuda hitam dalam World Cup kali ini, hitam je dah, kuda tak ada. Dan terbaru, USA telah disingkirkan oleh Belanda di round of 16. Tahniah kepada tim yang berjaya mengalahkan mereka. Qatar menjadi host pertama yang tersingkir daripada Piala Dunia sejak kali terakhir host disingkirkan pada Piala Dunia 2010 yang lalu. Di mana time tu 2010 South Africa jadi host, mereka ni pun tersingkir, tak dapat layak ke round 16. Tapi time tu walaupun South Africa tak layak, mereka dapat juga kumpul 4 poin, dapat menang sekali, seri sekali dan kalah sekali. Tapi Qatar dalam World Cup kali ni 0 poin, memang tak ada menang langsung dan telah berjaya menjadikan hanya 1 gol dan bolos 7 gol. Memegang status sebagai pasukan termahal di Piala Dunia, pasukan England telah menjadi pasukan yang paling banyak mencetak gol dalam group stage kali ini, berkongsi tempat dengan pasukan Spanyol iaitu 9 gol. Spanyol tak heran lah kan sebab mereka menang dengan Costa Rica sampai 7-0. Tapi England pun boleh kata perform juga, telah skor 9 gol dalam group stage kali ini. Adakah is coming home? Hampa komen sendiri kat bawah. Costa Rica, walaupun mereka dapat mengumpulkan 3 mata dalam group stage, tapi mereka ni adalah pasukan yang paling banyak bolos dalam World Cup kali ini, iaitu hanya dalam 3 game mereka bolos 11 gol, termasuk mereka dibelasah oleh Spanyol sampai 7-0. Walaupun menguasai grup kelayakan Piala Dunia di peringkat Eropah dan hampir membuatkan Portugal tak dapat layak ke Piala Dunia, namun Serbia gagal untuk melayakkan diri ke round of 16 kali ini. Bagi aku, Serbia adalah antara pasukan favourite disebabkan mereka ni dapat menyusahkan Portugal dekat grup kelayakan. Tapi sayang, performan hebat mereka ni terhenti dekat Piala Dunia. Serbia hanya mampu mengumpul 1 mata saja, selepas 1 mata tu berjaya dikumpul ketika berhadapan dengan Cameroon, tu pun Cameroon pun tak layak. So kali ni Piala Dunia untuk Serbia adalah Piala Dunia yang gagal lah sebab ramai expect mereka dapat lepas grup. Dan fakta yang terakhir, Roberto Martinez iaitu jurulatih Belgium telah sah meletakkan jawatan sebagai pengurus pasukan Belgium selepas prestasi buruk yang ditampilkan oleh pasukan Belgium kali ini. So berakhirlah golden generation untuk Belgium dan sayanglah mereka ni dah lah kalah. Memalukan pula tu kan. Mereka kalah dengan Morocco, dengan Kroatia gagal menang, Lukaku pula buat hal kan, tak boleh skor tapi buat macam mana kan. Bak kata Fakri Sarani, bola tak masuk, tahu masuk juga. Tak boleh lah nak salahkan Lukaku. Mungkin dia tak perform hari tu. Dan ingat kata lah ni memang situasi ruang ganti dekat Belgium memang tak bagus. Banyak player ada pendapat bercanggah. So kuasa memang tak nice lah. Memang selalu tim kalau mereka ada masalah dalaman memang susah nak perform. Tengok je lah MU. Tengok saya memang masih MU lagi. So itulah fakta-fakta menarik dalam bola sepak group stage kali ni. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Dan jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Sulehan. Assalamualaikum.